Assalamualaikum. 5 hari bulan April 2024. Kita cerita sedikit perang Ukraine teman-teman. Bulan Mac adalah bulan yang paling teruk untuk Ukraine. Dari info Rusia FSB, bulan Mac sahaja 30,000 askar Ukraine KIA kill in action. Setiap malam Rusia menyerang semua tempat penting, Ukraine Decision Center, SBU Office dan juga Power Station. Dan juga bulan Mac, Rusia memperkenalkan hypersonic missile Zircon hypersonic. Dan belum ada negara dunia yang merasa bagaimana misil ini sampai ke negara mereka. Dan Ukraine dapat merasa bagaimana Zircon hypersonic missile ini datang. Bayangkan teman-teman, daripada Black Sea ia dilancarkan dari kapal selam Rusia. Dan misil ini terbang ke Kiev dengan masa 6 minit sahaja sejauh 700 km. Anda bayangkan jika US berperang dengan Rusia, dan jangan lupa US juga berjiran dengan Rusia. Hanya 70 km sahaja berkongsi border di Arctic. Tak percaya Google Maps dan anda akan tahu kapal selam Rusia standby di Arctic dengan kepala nuke. Ini bukan perang main-main teman-teman. Apa yang Rusia tunjukkan. Dan Zircon missile ini ketika terbang mengeluarkan plasma kerana terlalu laju hingga tak boleh dikesan dengan radar. Dan serangan Rusia di Chasiv Yar, bunker bawah tanah Ukraine, salah seorang General Poland KIA kill in action. Dan semua serangan Rusia fokus untuk memerdekakan Donbas sekarang. Dan Avdiivka Rusia dah dapat di bulan Februari. Novo-Mikhailovka juga Rusia dah dapat. Dan Pebelmiski dengan penduduk sebanyak 28,000 penduduk Rusia dah tawan. Dan semua tempat ini Ukraine terpaksa menghantar askar, bom, misil. Semua mereka hantar ke sana. Saya rasa anda pernah menonton cerita movie Arnold Schwarzenegger di mana robot dan manusia berlawan. Dan kali ini Rusia telah memperkenalkan askar mereka yang baru, iaitu robot untuk berperang. Dan ini senjata yang terbaru dan ini adalah sejarah dunia robot digunakan dalam perang. Dan robot ini kalau dilihat menggerunkan, setahu saya yang Zelensky yang pernah menunjukkan robot ini di Kiev ketika beberapa bulan lepas. Dan kita tahu US ada teknologi ini. Tapi sekarang Rusia yang menggunakan kali pertama di Ukraine. Mungkin Rusia akan membesarkan kilang-kilang robot ini. Kalau Rusia test yang robot ini bagus, Rusia akan teruskan menggunakan robot untuk mengurangkan kematian manusia. Sebab itu Rusia menggunakan 10 robot saja dulu. Kalau bagus, beratus robot ini akan berada di barisan hadapan teman-teman. Untuk pengetahuan yang baru ikut perang Ukraine ini, US menghantar tank, Bradley, Patriot missile, macam-macam dihantar. Tapi apa kejadi dengan senjata yang mahal ini? Semua Rusia musnahkan. Seperti tak susah nak kalahkan. Dan ada cerita Jerman akan beri Attacker missile yang boleh terbang 300 km. Dan semua ini adalah senjata tahun 1980 dan pasti Rusia akan dapat bertahan dan mempertahankan kawasan udara mereka. Dan yang baru join channel ini, US dan ally nak melupuskan senjata mereka yang lama untuk Ukraine. Dan senanglah Rusia patahkan senjata ini. Dan 2 tahun perang Ukraine ini kita masih tak nampak US ally NATO beri senjata yang terbaik dan menakutkan Rusia. Kemungkinan mereka ni ketinggalan zaman. Kemungkinan betul saya rasa mereka ni ketinggalan zaman sebenarnya. Tapi yang parah, Rusia memperkenalkan senjata yang baru. Ada yang lama lah yang mereka gunakan, tapi mereka telah ubah suai. Tapi setiap beberapa bulan Rusia akan perkenalkan senjata mereka yang terbaru. Dan inilah perang dunia yang akan memalukan US dan negara Europe
Ini pengajaran negara Islam teman-teman. Kalau kita lihat bagaimana Rusia sekarang, di mana negara Islam pun pernah dikalahkan teman-teman dengan askar Genghis Khan yang mara ke setiap negara zaman dulu. Dan ini adalah kita anggap Genghis Khan adalah Rusia sekarang, kerana dia akan mara dan mara dan mara tanpa dapat dikalahkan. Anggaplah Genghis Khan moden zaman sekarang adalah Rusia. Ini belum lagi Genghis Khan Cina menunjukkan senjata yang mereka ada teman-teman. Cina belum lagi menunjukkan kuku mereka. Bukan nak menyebelahi tapi pengajaran untuk kita. Perang Dunia Ketiga. Dan semalam berita saya mengatakan NATO akan menukarkan decision center dan askar mereka ke Jerman. Kerana mereka takut Donald Trump yang sebenarnya mereka kalau mereka dah pindahkan ke Jerman, kira mereka selamatlah. Mereka boleh buat keputusan apa-apa untuk NATO tanpa US boleh campur tangan terlalu banyak. Dan nak cakap pun susah. Kerana NATO ni semua selepas Nazi dah kalah, mereka lari keliling dunia. Bukan mereka melarikan diri, tapi mereka telah menyerapkan diri ke negara-negara lain, ke negara-negara yang lebih besar Nazi ni. Jadi pengaruh mereka tu masih ada lagi. Seperti kalau kita lihat Putera Charles juga, England adalah berketurunan Jerman, berketurunan Yahudi Jerman. Dan di Amerika apa semua banyak mereka ni. Jadi pengaruh mereka ni makin banyak sebenarnya. Kemungkinan World War III ni akan bermula di Jerman balik. Saya dapat rasakan mereka sekarang nak memperkuatkan Jerman dan mereka akan melawan dengan Rusia satu hari nanti. Kerana mereka tak akan lepaskan Rusia kerana sejarah yang pernah mereka dikalahkan masa zaman perang Nazi. Dan sekarang mereka akan pindahkan NATO ke Jerman. Maknanya mereka akan membalas dendam terhadap apa yang Rusia lakukan sebelum ini. Ini adalah World War III. Dan juga baru-baru ini Korea Utara pun diganggu oleh mereka. Diganggu apabila kapal membawa barang-barang daripada Rusia, mereka kacau, mereka sekat. Ini akan membuatkan Korea Utara pun akan marah teman-teman. Kemungkinan Korea Utara dengan Korea Selatan kalau mereka ganggu macam ni, saya rasa perang akan berlaku bila-bila masa sahaja. Dengan baru-baru ini juga Korea Utara telah melakukan test hypersonic missile mereka yang pertama teman-teman. Jadi perang antara Korea Utara dan Korea Selatan ni, kalau mereka mengganggu Korea Utara dengan kapal-kapal yang daripada Rusia pergi ke sana mereka ganggu, pasti World War III akan berlaku. Kemungkinan lebih cepat daripada apa yang kita jangkakan, kerana sekarang pun takkan Rusia dengan China nak tunggu lagi 5 tahun. Apabila NATO dah kembali pulih dan mempunyai kekuatan asal, takkan mereka nak tunggu kan? Assalamualaikum, selamat hari Jumaat semua. Selamat berpuasa. Hurrah everybody.